Tabung Haji ni dia satu institusi yang patutnya memberi sumbangan pada umat Islam lah, untuk membantu umat Islam untuk menunaikan haji dan patut juga disokong oleh umat Islam. Cuma yang saya kesalkan lah, secara personal lah, saya tengok benda ni dipolemikkan dan dipolitikkan. Contoh daripada kem Pakatan Harapan yang memegang kerajaan sekarang ni, sikit-sikit nak lah salahkan kerajaan lama. Semua benda nak salahkan kerajaan lama. Isu tabung haji, isu BRIM, isu tak dapat bagi apa harga minyak dan sebagainya, tak dapat masukkan tol, tak dapat masukkan PTPTN, semua dikaitkan dengan kerajaan lama. Kalau sebulan dua pemerintah tu, rasanya rakyat boleh terima lah hujahan tu. Tapi ni dekat setahun kot. Dan tak lama lagi dah masuk Mei, dah dekat setahun dah. Jadi dah habis dah tempoh bulan madu bagi kerajaan yang baru sekarang ni. Cukup-cukup lah untuk menyalahkan kerajaan lama. Contoh macam dalam isu ni, Datuk Seri Najib lah terutamanya, sebab dia Perdana Menteri dan juga dia sebagai Menteri Kewangan yang dulu, dan juga Datuk Ashraf Hajdi selaku Menteri di Jabatan Perdana Menteri yang lama, akan defend, akan bagi tahu tentang apa yang berlaku sebenarnya dekat tabung haji. Contoh paling mudah kalau tengok dalam pasaran saham tahun 2014, memang market jatuh tu, dan kejatuhan tersebut sangat-sangat berkaitan dengan perubahan government. Pada pilihan yang lepas, jatuh saham, jatuh, pelabur-pelabur mula lari, pelabur-pelabur mula meninggalkan pasaran, pelabur-pelabur mula keluarkan modal dan sebagainya, sebab disebabkan oleh kenyataan-kenyataan. Contoh mudahlah, ECRL sekejap kata jadi, sekejap kata tak jadi, sekejap kata jadi, sekejap kata tak jadi, yang latest nak pusing sampai ke dengan 9. Jadi kenyataan-kenyataan tu yang menyebabkan pelabur-pelabur luar tak berapa confident dengan pasaran di Malaysia. Dan bila market jatuh, dia memberi impact pada saham-saham, memberi impact pada syarikat-syarikat JLC, dan akhir sekali memberi impact lah pada pulangan-pulangan dividen tabung haji untuk ASB, untuk kredit SB dan sebagainya. Bila terlalu banyak dipolitikkan ni, dah orang jadi bosan lah. Yang A nak salahkan yang B, yang B nak salahkan yang A. Dan lagi teruk lagi apabila benda ni dikaitkan dengan persepsi. Persepsi contohnya katanya tabung haji diambil alih oleh orang Cina, aset-aset dijual pada orang Cina, DAP nak ambil alih tabung haji. Itulah persepsi, bukan realiti pun. Persepsi ni boleh timbul apabila ramai sangat nak politikkan benda ni. Dan kerajaan sendiri yang ada hari ni pun sebenarnya naik atas dasar sentimen. Sebelum pelik-pelik raya dulu, macam-macam persepsi yang dilembarkan pada Datuk Seri Najib. Perompak, pembunuh, perasuah 2.6 bilion dan sebagainya, menyebabkan Datuk Seri Najib jatuh dan ambil alih oleh kerajaan baru. Dan persepsi tersebut dibawa sampai sekarang, iaitu kerajaan sekarang dikuasai oleh DAP. Banyak sangat isu-isu Melayu Muslim, isu Melayu Islam yang tak diambil baik oleh kerajaan. Contohnya isu sijil UEC, isu LGBT. Bila persepsi tadi dikaitkan juga dengan tabung haji, Dr. Mujahid bagi tahu tabung haji sebenarnya rugi, tak patut bagi hibah. Rakyat tengok, ini mesti DAP punya pasal. Ini mesti nak jual aset pada orang Cina. Macam-macam persepsi. Dan kerajaan gagal untuk menguruskan persepsi tersebut. Sebenarnya tabung haji nak dibaik pulihkan. Nak dibaik pulihkan. Sebab tu dilantik Datuk Zukri. Dia ambil daripada Bank Islam, dia letak jawatan daripada Bank Islam dan kemudian ambil alih sebagai CEO tabung haji untuk memulihkan tabung haji. Untuk isu tabung haji ini, serahkan saja pada CEO dan juga pengurusan tabung haji untuk bagi kenyataan, untuk ulas sebenarnya di publik. Dua hari lepas, Menteri Wilayah beritahu bahawasanya kalau kita keluarkan duit daripada tabung haji ini, seolah kita berhutang pula dengan tabung haji. Sebab duit tabung haji yang lepas tu, hibah yang lepas, ialah advance. Nampak sangat kenyataan tu mengarut. Untuk kenyataan rasmi, serahkan pada Datuk Zukri. Bagi penuh kepercayaan pada pengurusan yang baru tabung haji yang dilantik itu, dan jangan sekali-kali polemikkan, jangan sekali-kali politikkan. Dengan persepsi, dia tak akan ke mana lah. Dia tak akan membantu pun isu tabung haji ni.